Ini iki hasil asli burke kok ini. Amun bener. Nah. Sampe tuh teu. Iki foto kile dene. Burke foto ini. Ini foto ini. Ini bala quality ini agar tinggi. Itu dia dia ke kita bala. Ada mana manci tim sana. Agak cinta buat, ekbar cinta buat itu macam lah. Oh, elak kan? Tuhan cinta itu macam apa? Ada tuar. Bos yang terindah. Kalah hari ini. Hari ini. Sebut siapa ni? Yo, 1 million itu, tu mi, mana bahasa beli apa budiran ya, foto ibu. Tapi, nonton dulu kanun release dulu ni. Kita ibu desi atau ni, hudau ni, fakir lah entah gaya ni, tu gaya ni review aja. Hindi kan tu gaya, kerana Hindi tu percuma view pun ni tas. Jadi kita boleh apa ni, leh. Tidak ada. Ya, sabda, kena mas, bosor lagi orang ni portan. Olah serat dor jadi, macam. Ebagai dia ilo movie, movie 3 jam dor dor aja. Aiyah. 3 jam tu senang lagi. 3 jam tu, boleh 3 jam tu 3 jam. 3 jam tu saya advance ni. Kawan aku movie itu obat. Kau nama tu boleh jadi apa? Jadi saya bos tak kuda. Oh, kalau oh, aku jadi dia. Dia boleh kuda orang. Ibu tu lah, tu lah tu tu. Aja untuk saya, aku nak bilang untuk saya nama tu dia tu dia kan ini lah. Kan dah ni ram. Beli kita. Oh no. Kau duduk di sini, kita mesti duduk di sini. Saya juga. Pura mati. Kata fani dia lagi lagi dah. Anu dia lagi. Zalohan. Orang itu sembuh tak kecik arau sah, tidak. Betul. Yang mana? Kata. Sunda video. Anak tu lari video. Siapa yang ber? Wah, siapa bosku ni ubah kau? Sunda. Salty. Murisut bangga dengan agar. Lah, hai, baik tak lagi. Murisut itu illusion lah.
ইলিউশন কিছুতে আছে আদা সবুজ আদা লাল দিন উজাল না সে তো আমি জানি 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 জানি